kawan-kawan. Mari kita baca lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi pada hari ini, anak-anak dan Syami. Okey, kita akan mulakan kelas kita pada pagi ini dengan mengeja dulu. Okey, Syami dan rakan-rakan di rumah boleh mengeja bersama ya. Okey, eja perkataan Aimi, Syami. Eja Aimi. A-I-I-M-I-M-I. Aimi. Bagus. Kedua, cuba eja perkataan kedai. Kedai. Okey, cuba eja perkataan serai. S-I-S-S-R-A-I-R-A-I-S-E-R-A-I. Pandai. Seterusnya, eja perkataan gerai. Gerai. G-I-G-G-R-A-I-R-A-I. Gerai. Bagus. Kemudian, eja perkataan zaini. Z-A-I-Zai. Zaini. Zaini. Okey. Ya, lepas tu, kemudian eja perkataan petai. Cuba tengok petai. P-I-P-P-T-E-T-E-I-T-A-I. Petai. Alhamdulillah. Yang terakhir, eja nama Zaidi. Z-A-I-Zai-Z-I-D-I-D. Zaidi. Alhamdulillah. Kita dah habis mengeja. Terima kasih kawan-kawan dan Syami. Kemudian kita akan terus. Terus apa, Syami? Baca. Kita akan baca. Okey. Ibu Aimi mahu ke kedai. Hai ibu, Aimi ke kedai. Hai ke kedai. Hai bawa harga. Bagus. Hai ibu, beli serai. Hai dari gerai Haji Zaini. Pandai. Yang terakhir. Ibu beli petai. Hai bu. Pula dari gerai Hai Haji Zaidi. Alhamdulillah, bagus. Okey. Tahniah kawan-kawan dan kita jumpa lagi.